Hai, Assalamualaikum. Okay, saya Dayana Roza. Okay, hari ni di Photoshoot Nodaki Soap dekat Huzeifa Studio. Okay, ni kali kedua saya photoshoot produk kat sini. Okay, first produk dulu Dermaganic dan puas hati dengan hasil dia. Dan sekarang kita pilih Huzeifa Studio lagi untuk photoshoot Nodaki Soap sebab Huzeifa Studio sangat kreatif dan sangat moden. Dia simple je tapi idea-idea diorang menarik dan sangat moden. Okay, kalau korang tak percaya, korang tengok Instagram dia. Semua sangat moden, sangat cantik sampai saya kadang-kadang jealous. Kenapa aku tak macam ni? Dan kalau korang ada idea, korang boleh share dengan Huzeifa Studio. Okay, staff best, fotografer best, Azlan best, kakak-kakak ni semua best, semua happening, best sangat. Dan diorang akan membantu korang untuk dapatkan yang terbaik. So, kalau korang nak produk korang cantik, Instagram korang cantik, quality ala-ala produk international gitu, pilihlah Huzeifa Studio. Ini produk saya, Dermaganic, dan ini produk terbaru. Nodaki Soap ni adalah all-in-one soap, boleh pakai di muka dan juga badan untuk selesaikan macam-macam masalah kulit. Contoh, kalau kat muka untuk jerawat, dry skin. Lepas tu, kalau siapa yang terlalu berminyak pun kulit, dia boleh balancekan balik pH kat kulit kita. Dan kalau kat badan, fokus kami adalah untuk yang berdaki ataupun masalah kulit-kulit kering macam bersisik dan juga eczema. Disuka sukan-sukan lasak, especially dunia pemotoran. Disuka naik motor tengah-tengah panas dan bila main motor, mestilah kita akan gelap. Okay, bila gelap, director akan marah. Elok-elok kulit elok, tiba-tiba rentung. So tak boleh nak buat apa. Even dengan makeup pun kita tak boleh nak cover kulit tu. So bila di sunburn, main panas macam mana pun balik tonyo terus sental, and alhamdulillah memang tak sunburn. Dan sekarang ramai tegur walaupun main motor tak gelap. Dan saiz dia sangat besar, 100 gram. Okey. Tolak macam ni je. Okey, korang kalau nak dapatkan Nodaki Soap ni, korang boleh dapatkan di Instagram Dermaganic untuk masalah sunburn, masalah kulit daki, apa-apa masalah kulit, all in one soap Nodaki.